Assalamualaikum. Hai, jom belajar maths dengan Teacher Jazz. Okay, video ini Teacher Jazz akan tunjuk ajar soalan tentang okay, given that the universal set is a x between the range 1 and 12, which is your x is an integer, and p for the element 2, 3, 7, 9, set q, x is a prime number, and set r is at multiple of 4. So the question asks you to find the least element of the set P union R prime intersect Q. Okay, jika ada soalan macam ni, first kali step yang you all kena buat, you all kena list satu-satu set yang ada termasuk universal set. Baru kita boleh buat dia punya operation. Okay, so jom kita start. Okay, kita start dengan universal set. Eh? Okay, so universal set. Okay, dia bagi tahu ni kan. Ha, so kita tulis balik. Okay, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dia katakan, you tanya teacher, teacher kena tulis ke teacher? Tulislah. Okay, nanti baru kita nampak. Okay, yang mana elemen yang kita tak nak ke, yang kita nak ke. Okay, tak apa, penat sikit. Okay, yang penting betul. Okay, 2, 3, 7, 9. Okay, kemudian Q. Okay, Q ni adalah prime number. So, nak ambil daripada mana prime number? Okay, you tengok. Ini kan dia dah bagi tahu X. X ni daripada sini lah. Okay, dia dah bagi tahu dah. X ni daripada yang universal set tadi. So, kita tengok lah siapa X kita daripada universal set tadi. Prime number ingat tak? Okay, the number can divide by number 1 and itself only. Okay, so 1 is not a prime number. Remember, the prime number starting by number 2. 2, 3, 5, 7, 11, 11. Okay, you supposed to remember your prime number. Okay, and set up multiple of 4. So, 4, 8, 12 lah. Okay, sampai situ je lah. Okay, so sekarang dia nak soalannya P union R in bracket and then prime intersect Q. Okay, so kita buat satu-satu. First, kena buat yang dalam kotak ni dulu. Eh, sorry, bracket ni dulu. P union R. Okay, apakah P union R? Okay, kalau P union R, maksudnya semua dalam P, semua dalam R. Jadi, kalau kita ambil 2, 3, 7, 9. Lepas tu dalam R, 4 tak ada lagi, boleh. 8 tak ada lagi, boleh. 12 pun tak ada lagi, boleh. Okay, sekarang kita baru dapat yang P union R. Tapi ingat, dia nak prime. So, maksudnya jawapan kita jadi selain daripada 2, 3, 7, 9 ni. So, kalau selain daripada, jadi mana? 1. Okay, 2, 3 tak boleh. Eh? Okay, ni tak boleh, tak boleh. 7, 9, 4, 8, 12. Sebab tu kita kena list. Nanti kita boleh tengok dengan jelas. Okay, so jawapan kita patutnya 1, 5, 6, 10, 11. Okay, itu yang prime. Okay, sekarang dah dapatlah yang prime tu. Okay, barulah dia nak intersectkan dengan Q. Q apa Q? Okay, Q kita ada 2, 3, 5, 7, 11. Ha, sekarang dia nak intersect. So, kita ambil siapa yang sama. So, siapa sama? 5. Ada ke tak? 11. Okey, yang lain tak sama. So, jawapannya adalah okey, list the element of the set P union R prime intersect Q adalah 5 dan 11. Itu jawapan akhir dia. Okey, boleh? So, memang kena list satu-satu. Memang kena tengok satu-satu. And then, kalau kita ada operasi bergabung macam ni, okey, buat dulu yang dalam bracket, buat yang depan sekali. Dapat jawapan apa, and then buat pula prime dia, dapat jawapan apa. One by one step kita buat. Okay, jangan buat sekaligus macam tu. Okay, satu per satu step dia. Okay, boleh? Nah, so, teacher harap you all faham macam mana nak buat soalan seperti nombor 10 ni. Okay, so see you next question. Bye.